Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ada laptop uh, Lenovo IdeaPad IdeaPad S145 Ryzen 5 AMD Radeon. <coughs> Okey, dia punya problem dia screen dia tak ada backlight. Sekarang saya on. Tekan F2 nak masuk BIOS, tak mau masuk Windows lagi, aku off lagi dia korak pula. Okey, dah masuk ni tok tu kan dia dah masuk dah BIOS. Kat sini tak ada. Tapi kalau saya suluh lampu, saya. aku nak zoom pergi kat sini dulu. Ambil tekan. Merah mana? Tekan. Baik. Hey, saya silap. Okey, ni kita nampak tak? Kamu boleh fokus dah kat belakang ni. Kamera. Yang mahal. Tak boleh nak. No? So sekarang, sekarang kita tak nampak gambar Tapi sebenarnya gambar dia ada Tetapi sebab dia tak ada backlight Jadi kita tak boleh nak nampak Kalau saya letak lampu kat sebelah belakang ni Lekat Screen dia jenis baru punya Dia tak ada bracket Dia pakai gam Tak cabut gam dia kan Kat ni Okay haa nampak uh, Tak nampak kan lah Situ Sini Ah, uh, tu nampak sikit tulisan dia tu. Zoom lagi. Ah, uh, tu nampak kan tulisan kat situ. Okey, yang ni kita pindah pergi ke sini sikit. Ah, uh, tu nampak huruf S145 kat situ tu. So saya dah tukar dah skrin yang baru pun sama. Skrin dia bila kita test pi kepada tester okey. Backlight tu okey. Jadi yang masalah mana buatlah. So saya nak repair hari ni Asus IdeaPad S145 Baik like problem semua tu jangan lupa like, komen dan juga share Okay, so sekarang kita on tengok 0.8 laptop tak boot lagi. Current 0.8, 0.9, 0.6. Tak boleh boot. Okay, laptop sudah boot dan tak ada. Okay, light tu tak ada. Ada gambar ke tu dah gambar? Sebab. Dia punya screen dia pakai yang bukan glossy. Dia pakai matte punya screen. Matte punya screen kalau tak ada belak memang hitam legam tu. Kalau skrin yang berkilat glossy tu dia kita boleh nampak juga. Okey, ada kat sini. Uh, ada sikit-sikit tulisan tu pun nampak. Jadi sekarang kita nak tengok pada bahagian uh, bahagian LVDS punya kabel. Okey, nak check kat sini skrin kena pasang. Kalau skrin tak pasang memang voltage yang untuk backlight dan juga voltage untuk brightness tu memang kosong. Jadi skrin kena pasang. Ya, okay, sekarang saya nak buka dulu. Buat view dia. Okay, JADP1 ni adalah connector screen. Pin nombor 1 ni adalah LED VDD ni. Yang ni ni adalah 19 volt. Yang ni ni adalah power untuk backlight. So pin nombor 1 sepatutnya kita kena dapat 19 volt. Laptop on lagi tengok current tu. Sebab apa power supply aku tak keluar kat sini, multimeter pun tak on lagi kat dalam ni. Aduh. Okey ada ada semua noh. Kelengkapan untuk video sudah ada semua. Pin nombor satu mesti kena ada 19 volt kat sini. 19 volt untuk power untuk backlight kita dapat 19 point. 19.84. Awak gambar ni lari jauh sangat. Eh, 19.84. Lepas tu pin nombor. Um, LED VDD. Ok, display off yang ni enable back. Yang ni adalah untuk enable backlight. Mesti 3.3 volt pada kapasitor resistor kat tengah-tengah tu. Jadi okay, yang kat sini ya. Ha, ada dua, yang ni dia pasang jumper je resistor ni, sambung daripada resistor kat sini kosong, so backlight ni tak enable memang dia tak ada, dia tak ada gambar dia tak ada backlight ya. lepas tu ada INBT underscore PWM ni adalah control brightness, so sekarang ni sebab uh, laptop ni dalam keadaan BIOS so Uh, brightness dia akan full lah 3.3 volt kalau kat sini kosong uh, boleh jadi juga sebab itulah kita tak dapat gambar tak dapat backlight, brightness dah kosong jadi kat sini kita dapat 3.3 so maksudnya brightness dah full dah lepas tu kita ada LCD BDD ni adalah untuk enable LCD punya gambar kita nak baca resistor kat belakang ni. 3.3 volt kat sini. Sini 3. 3.3 kita dapat. 3.3.3. So sekarang ni masalah dia sebab dia tak boleh nak. Dia tak boleh nak. Dia tak ada enable untuk backlight. Display off tu kosong volt. So sebab apa display off kosong. Sekarang nak kena tengok skematik dia. Skematik dia saya dah download dah tadi. Tapi haram jadah depa buat. Tu aku kata. Engineer yang buat skematik ni tak ada kerja. Dia buat dia letak font apa dah kalau saya kalau kita buka pakai Acrobat kan okey nah ha. ni schematic dia kalau saya buka pakai Acrobat nah, dia keluar error ni tu error CID font plus F1 tu tak ada dia pakai font yang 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 canggihlah guna-gunanya dia kena buka pakai Foxit Wah aku nak cari nak buka aram ni tang aram jadah ni Aku nak buka aku mana Right klik open with Foxit Reader Ah ha, boleh buka Haram tak cantik pun Dia punya font haram tak cantik pun Ulan lagi buat Font canggih-canggih Okay, sekarang yang tak ada tadi adalah Lupa dah cakap-cakap makin yang pun Display off Display off tak ada Play Off oh, Okay, display off ni Yang ni ni adalah enable low punya signal Tapi sebab kita nak disable kan display off jadi dia kena jadi 3.3 lah. Kalau tanda hash kat belakang tu dia dia adalah yang tu enable low. Tapi sebab dia punya ayat tu display off kan. So kalau kita on maksudnya display tu akan off. Tapi kalau on tu maksudnya dia dalam uh, disable kosong volt. Sekarang kita nak sebenarnya ni kita nak disable 3.3 volt. Sebab dia enable low. Okay, display off ni dia main daripada backlight off. Ada satu jumper. Kat sini ada satu pull up resistor. Dia tak pasang pun. Dan BK off ni adalah main daripada embedded controller. Yang ni dia tak ada sambung apa-apa pun. Uh, dia tak ada sambung apa-apa. So, dia memang direct main daripada embedded controller. Dia tak ada main daripada MOSFET MOSFET ke apa memang direct daripada embedded controller so sekarang ni masalah dia embedded controller kat bahagian untuk enable display tu lah yang mampu eh. Jadi sekarang apa yang saya nak buat. Mana tadi? Okey kat sini kan. Jadi sekarang. Sekarang ni display off ni dia main daripada embedded controller. Tapi dia pasang satu resist. Dia buat satu uh, tempat untuk pull out resistor. Sekarang ni saya akan cut trace untuk jumper kat sini. Dan saya akan pasang pull out resistor 4.7K ni. So maksudnya display off ni kita akan dapat daripada plus 3BS. Jadi R10 dengan R12. R12 tu kita, saya nak uh, cut jumper dia tu. R10 kita nak pasang resistor. Ah uh, Yang ni lah. So R10 ni kita nak pasang resistor dan yang ni kita nak cut jumper. Off dulu laptop. Cabut charger. Cabut screen. Sekarang yang ni aku nak. Okay kat sini saya nak potong saja trace kat sini. Kalau kalau kita pasang terus resistor kat sini pun boleh tak potong trace tapi tu kerja orang pemalas. Sebab apa? Sebab benda section dekat embedded controller kat situ tu dah problem dah, dah short dah tu. Pastu mungkin dia short, mungkin dia dah mampus dah kan. Kat dalam embedded tu dia ada MOSFET apa semua Berbagai sebagainya. Jadi kalau nanti lama-lama dia short, kalau kita tak potong trace ni jadi 2 3 kali kerja. Macam mana nak potong terih dia pakai pisau saja. Kikis-kikis-kikis sikit buat ni. Dah lama terih dia ni. No. Ini okey tak ada dah. Kalau tengok multimeter tu pos OL tu open line maksudnya antara dua pad tu tak bersambung dah. Dan kita ambil 4.7K. Saya tak mau pakai hot air sebab yang ni dia duduk, duduk dekat dengan konektor screen tu. Saya eh, aku tak mau connector screen cik ayam tu sebab kita pakai hot air dia akan terbakar sikit. Kita pakai solder je. Akar punya. Eh, hilang di mana? Okay, eh, kat sini. Okay, ni dekat dah. Nah, lagi satu sebelah sini. Okey. Kamera okay. ni nak no, asyik-asyik nak kena. Asyik-asyik nak kena ejah. Dah siap dah tu. Sekarang kita pasang di sebelah skrin. On. tak boot lagi. Belum boot, gambar tak ada lagi. Okey, sudah boot dah. Tapi apa tak ada gambar? Hmm? Aku silap pasang resistor ke apa? Sekali lagi kita tengok kat situ. Bila light tak dot lagi. Ke solder tak rapat. Sini. Okey, yang ni tak ada. Plus 3 VS kat sini pun kosong. Dekat sini, aku tersalah ni. <laughs> Okey, Yang saya cut tadi adalah resistor dekat hujung sekali. Dia sebenarnya hmm. dia kat sini. Aduh. Eh. Mana buat dulu. Okey. Yang aku cut tadi adalah yang ni. Yang ni adalah untuk Uh, apa tadi? Brightness. So, sepatutnya register yang ni. A12 kat ujung sebelah kiri. Bukannya ujung sebelah kanan. Bangang. tu okay. Jadi sekarang yang ni nak kena sambung balik. Yang per ni. resistor kat situ nak kena buang dan yang tepi sebelah kiri tu yang kita nak potong Okey, dah sambung dah yang dekat sini nak kena potong aku nak potong kat atas ni je atas ni dia punya trace dia pendek yang eh, kecil tak lebar sangat Okey, tak ada dah kat sini. Kosong. Okey, okay, kosong. Okay, oh, betul. Yes, ada dah backlight. Ha, tu, nampak gambar kat belakang, kat sini. Uh, ha, tu, kotak oh, tu. Oh siap lah. Saya nak pasang nanti kita test tengok. On laptop. Deng, deng, deng. Okay lah, okay. okay, aku dah buka dah, test dah tadi. <laughs> Kalau tak okey, aku tak nak buat dalam video. <laughs> okay, ada backlight tu, gambar tak ada lagi, lambat sikit. Okay, keluar Lenovo. Yang ni dia pakai HDD lambatnya. Dia nak masuk dalam Windows. 3 jam nak tunggu baru boleh masuk Windows. Punya loading-loading pusing, pusing-pusing. Sepatutnya laptop-laptop letak -letak baru yang HDD ni diharamkan tu lah. Kan? Laptop-laptop letak -letak baru semua bubur SSD lah. Ni pulun nak lah. bubur HDD ni 1 tera HDD. Lembab nak mampu 1 tera buat apa? Toh HDD ni diharamkan lah untuk laptop-laptop letak -letak. Laptop-laptop lama-lama CQ40 cak ayam tu kalau nak pakai HDD boleh. Laptop-laptop baru tak boleh. Haram sepatutnya macam tu. Dia pun kena buat satu peraturan. So sekarang kita nak test tengok brightness dia. Ha, ni saya tengah duduk. Ha, uh, lowkan brightness. Yang tadi itulah. yang PCH underscore EDP underscore power rail tu lah yang control brightness kat sini. Bila kita tekan voltage dia akan berkurang sampai 1.0 volt lah kalau tak silap. Bila kita tekan dan brightness tambah brightness dia akan naik sampai 3.3 volt. Dan lagi satu display off ni. Uh, sebab apa saya pasang yang pada uh, resistor yang 3VS tu. Bila kita pasang resistor yang 3VS sebab 3VS tu dia uh, SZS kosong punya power rail. So bila kita tutup laptop macam contoh sekarang kalau saya tutup. Tengok lah. Kat sini kan gambar ada lagi. Tutup sikit. Tak boleh nampak sangat. Itu okay, ada lagi gambar. Bila kita tutup rapat sikit. Ha, dia dah terpadam dah. Bila kita buka balik. Nanti dia akan. Ha, sekarang sebab. Se sekarang sebab. Uh, LNA tu. Dia ada balik gambar dia. Ha, so. Berfungsi macam biasa. Walaupun ada modify sikit. Sekian saja daripada saya pada kali ini. Jangan lupa like, komen dan share. Untuk yang luar pada kali Nak repair motherboard. Boleh whatsapp pada nombor kat bawah ni. Um, apa? Pasal nombor kat bawah tu lah. Tu je lah. Sekian terima kasih. Bye-bye.